بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada malam ini khamis 7 safar 1445 bersamaan dengan 248 2023 sempena dengan kita nak khatam tafsir Quran pada pagi esok. Jadi malam ni kita belajar satu bab daripada kitab Adab Al-Tibyan At-Tibyan Al fi Adabi Hamalatil Quran. At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran iaitu penjelasan tentang adab-adab orang yang membaca menghafal mengtadabur al-Quran ini adab dia Kitab ini disusun oleh Al-Imamul Hafiz Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah Bagi pelajar yang ada terjemahan kitab ini muka surat 176 176 Qala al-Imamun Nawawi rahimahullahu taala faslun fi adabil khatmi wa ma yata'allaqu bihi fasal pada menyatakan adab khatam Quran dan perkara-perkara yang ada hubung kait dengannya jadi perkara yang hubung kait Imam Nawawi rahimahullah taala dalam adab apa ni pencinta Al-Quran ini telah bawa kepada kita banyak sekali ada adab yang perlu kita belajar Karena itu bagi lah, kitab kita ini kita at-tibiyah ni sangat cantik. Molek untuk kita belajar. Ada terjemahan dia. Tulisan Rumi pun ada, tulisan Jawi pun ada, semua ada. Lagi Arab lagi ada. Jadi para jemaah sekalian, kita ambil bab ni saja. Wa fihi masail. Dalam bab ini ada beberapa masalah untuk diperhalusi dan dipelajari. Al-ula masalah yang pertama fi waqtihi. Masalah yang pertama fi waqtihi iaitu waktu khatam Al-Quran. Ha, bilakah kita nak khatam Al-Quran? qat taqaddama Imam Nawawi kata sesungguhnya telah terdahulu maknanya dalam bab lepas dalam bab yang lepas bahawa disunatkan ha, tanda ni pelajar disunatkan bagi qari maknanya pembaca al-Quran yang berseorangan mana kita baca Quran seorang bukan baca ramai-ramai bukan dengan solat jemaah seorang sunat ayyakuna fi solah mengkhatamkan Quran dalam solat mana kita apa tidak tiga kul apa kul Allah kul amri palak wa apa tak jadi kita jadikan bacaan yang tiga ni di akhir dalam solat kita kita bangun solat tahajud ke solat witir ke solat duha ke kita baca sebagai ayat yang terakhir dalam bacaan solat kita itu yang terbaik yang baik untuk kita lah bagi orang yang hafal Quran dia kena baca semua daripada awal sampai akhir Ah, tengok Imam Nawawi telah memberi cadangan. Dia beri cadangan apa? Wa annahu yustahabu an yakuna fi raka'atai sunnatil fajri. Dan bahawasanya bahawasanya sunat ia khatam itu dalam dua rakaat sunat fajar, sunat subuh. Ha, ah, jadi kita nak khatam kita tunggu sunat subuh kita khatam situ. Kita simpanlah beberapa surah. Mu apa beberapa surah? Wadduha ingat. Wadduha ke bawah ingat. Allah hakum takazzul lagi ingat tak? Imam Tarawih lagi ingat ni. Ha, jadi kita simpan Allah hakum takazzul sampai ke bawah. Ha, kita baca dalam ataupun kita ambil dua surah je lah. Nah, dalam solat fajar ni dia mula dengan kul ya kemudian dua ku lagi. Dan dalam dua rakaat sunat maghrib. Ah ha, boleh jugalah sunat maghrib lepas solat maghrib kita baca kita solat dan dalam sunat itu dalam wa anna wa, wa anna wa fi rak'atay sunnatil fajri afdal tanda ni macam macam tertinggal dan dalam sunat fajar itu tambah ada fajar dalam sunat fajar itu lebih afdal lebih afdal tu dalam kitab ni jatuh sunat itu tulis sunat fajar itu lebih afdal sebab apa? Ha nah, tengok. Dan bahawasanya disunatkan juga ia mengkhatamkan pada satu kali, pada awal siang hari dan satu kali pada petangnya. Ha nah, maknanya kita untuk khatam bulan ni kita guna pagi. Untuk uh, khatam kali yang kedua Yang seterusnya Petang pula ha, Mana gile-gile Ikutlah Yang betul betulnya Biar ada waktu Sekali pagi sekali petang Dan satu kali lagi khatam pada akhir siang hari Pada pusingan yang lain Maknanya sekali lagi nak khatam Kita buat petang pula Baik itu khatam dalam solat untuk individu seorang diri. Wa amma man yakhtimu fi ghairi salah Berat juga ni terjemahan kitab ni. Adapun orang yang mengkhatamnya tengok kita arah kata fi ghairi salah di luar solat. Dia tulis kita ni dalam solat. Hai hey, tulis awal pakah dalam tulis di luar solat. Maknanya kita semaya kita khatam kita baca saja bukan dalam dalam semaya. Dan jamaah wal jamaatu dan kita khatam secara berjamaah yang berhimpun mengkhatamkan secara beramai-ramai. Ha, jadi macam kita ni kita bila nak khatam kita panggil orang ramai-ramai mai khatam. Maka disunatkan bahawa adalah pengkhataman mereka pada awal siang hari. Mana awal siang maknanya kita khatam lepas subuh. Nah, itu awal siang. Awal siang. Au fi laili ataupun pada awal malam <coughs> seperti yang telah tersebut. Mata pun kita khatam lepas maghrib. Elok, maknanya malam. Wa awwalun nahari afdalu dan khatam pada awal siang itu lebih afdal, lebih baik mengikut pendapat sebahagian ulama. Jadi Imam Nawawi dia dia bersikap adil. Dia bawa dua-dua lepas tu dia kata yang terbaik yang mana. Nah ni kita maknanya kalau kita tak boleh yang terbaik buatlah yang baik, bukan mana tak baik. Kita kena ingat bila hak ni terbaik bukan mana yang kedua tu tidak baik, cuma lebih afdal. Dia bukan berlawan baik tak baik, dia berlawan afdal, kurang kurang afdal. Itu ya. Tamaklah kita masalah yang pertama. Masalah waktu nak khatam Quran bermula awal pagi ataupun awal malam. Baik, al-mas'alatu tsaniyah. Masalah yang kedua. Ha, sudahlah Yustahabu siyamu yaumil khatmi. Disunatkan berpuasa pada hari khatam Quran. Ha, jadi kalau kita nak khatam tu hari kita nak khatam tu kita puasa hari tu. Ha, jadi kita kalau elok lain kali kena puasa kena khatam hari Khamis atau hari Isnin, bahawa hari puasa. Melainkan jika berbetul dengan hari yang ditegak oleh syarak daripada berpuasa Bilakah hari kita dilarang berpuasa? Bila? Hari raya Fitrah Hari raya adha Lagi? Hari tashrik Bila hari tashrik? Budak-budak ni tak cek hari tashrik Dia tahu hari raya haji Kedua, ketiga, keempat Betul tak? Kita kena ingat hari raya dua hari saja. Raya Al fitrah raya Adha. Hari raya Adha, hari yang ke-11, 12, 13 itu dia panggil Ayyamut Tashrik. Hari Tashrik. Hari raya hari pertama tu. Sebab itulah kita kata afdal kita sembelih korban pada hari raya. Tapi harus kita lewatkan sampai hari 13. Baik. Dan sesungguhnya telah diriwayatkan oleh Imam Imam e, Ibnu Abi Daud Rawa Ibnu Abi Daud bi isnad as sahih dengan sanad yang sahih anna Talha anna Talha bin Musarrif dan Habib bin Abi Sabit ni nama-nama tokoh ulama salaf dan Al Musayyib bin Rafiq bu bagi hawa lama klik baca nama orang kat sini pula Al-Musayyib bin Abi Rab, bin Rafi' ya. semuanya dari golongan tabi'in. Semuanya dari golongan tabi'in. Siapa ke golongan tabi'in? Siapa dia golongan tabi'in? Ya. Ha, pelajar, siapa dia golongan tabi'in? Golongan tabi'in siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang jumpa dengan Nabi, beriman dengan Nabi, Sampai dia mati, itu nama dia sahabat. Orang yang jumpa dengan sahabat, dia beriman kepada Allah Azza wa Jalla, mengikut sunnah Nabi, sampai dia mati, maka orang itu nama dia Tabi'in. Ha, ingatlah Tabi'in ini mana tabakah yang kedua selepas sahabat. Rahimahumullahu ta'ala adalah mereka itu berpagi-pagi berpuasa pada hari yang mereka khatam padanya Al-Quran. Ha, jadi eloknya kita puasa. Tapi oleh kerana kita nak khatam hari Jumaat tidak elok puasa hari Jumaat saja. Okay, lain kali kalau nak nak, nak khatam pilih hari yang kita puasa. Ha, elok. Itu masalah yang kedua. Kata di tulis, kata di Syekh Ibn Alan Al rahimahullah wa ka'anna al-hikmah. Ha, apakah hikmat apa hikmat mereka berpuasa pada hari dia khatam Quran? Apa hikmat? Syukru ni'mah. Syukur nikmat Allah Taala permudahkan mereka dapat khatam Quran. Eh. Kita nak dapat sekali khatam Quran ni mencabar ke tak mencabar? Eh, ha? mencabar dah. Kecuali Allah Taala pilih orang ni boleh khatam Quran baru khatam. Kalau tidak berapa ramai orang baca Quran pun tidak. Bila kita boleh khatam Quran? maka bila kita khatam Quran nanti kita sebut dalam masalah yang setikutnya, di antara tempat mustajab doa bila satu lagi mustajab doa yang dah khatmil Quran satu lagi doa orang yang berpuasa tidak ditolak mana dia cuba nak kembarkan dua dua apa ni sebab-sebab ijabatul doa sebab mustajab doa jadi doa ni capuh dengan orang yang berpuasa pula Allahu akbar dia panggil nurun ala nur. Cahaya atas cahaya. Cahaya puasa, cahaya khatam. Mai kita pergi ke isu cerita yang ketiga. tak banyak kita ni. Dalam kitab kita ni menawi bawa adab dia ada berapa ya? Ada empat. Al-mas'alatu salisatu perkara yang keempat. Yustahabbu huduru majlis khatmil Quran istihbaban muakkada mutaakkida Disunatkan menghadiri majlis khatam Quran sebagai satu sunat yang sangat digalakkan kita hadir majlis khatam Quran ni sebagai satu sunat yang sangat digalakkan Faqad sabata fis sahihainni telah sabit sahih maknanya hadis dalam dua kitab sahih iaitu al-Bukhari dan Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara al-huyyad bil khuruj yawm al -aid. Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan orang nak pergi keluar solat air raya pergi semua sekali anak-anak dia hatta al-huyyad man huyyad ni perempuan haid yang tak boleh solat gi juga tempat semayang raya tapi jangan solat lah hari raya. Pergi tempat solat hari raya untuk apa? Fayashhadna khaira wa da'wat muslimin Supaya pada hari raya agar dia dapat menyaksikan kebaikan-kebaikan. Menghidupkan sunnah berhimpun pada hari raya. Dan doa orang muslimin. Walaupun dia tak boleh solat tapi doa. Pada hari itu diharapkan di antara doa yang mustajab. Mana kita boleh berdoa. Selain daripada kita boleh bertemu dengan orang-orang lain. Di hadis ini Uh, riwayat Bukhari dan Muslim baik apa kena mengenai kata-kata al Quran ini ini air raya ha, sudah maknanya kata di para ulama hadis ini istimbak daripada cerita ini bahawa oleh kerana perhimpunan itu perhimpunan yang mulia perhimpunan yang baik yang kita mengharapkan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla turun doa pula mustajab pada saat itu maka eloklah kita pergi semua sekali anak-anak kita ha, ini doa ni masalah kita nya hak haid pun tak pergi hak tak haid pun tak pergi juga aktif jadi panas dah lah cuma budaya tempat kita ni berbeza budaya tempat kita berbeza hari raya kalau hak hak uzur tak pergi dah hak ta tak uzur pun tak pergi juga masjid kecil-kecil surau pun nak buat raya juga itu dia panggil uh, tidak mengikut SOP yang asli yang asalnya hari raya ni hari perhimpunan besar umat Islam Sepatutnya bila kita ada masjid karyah Surau balasah kecil-kecil Tidak dibuat solat gaya Semua pergi Kita berduyung berjuluh Berjalan pergi ke jalan ni Balik ke jalan lain Supaya kita rasa meriah tengok Sambil pergi tanya khabar ke sebelah Balik pulak jalan lain pulak Tanya khabar orang ni pulak Kalau ada rumah terbuka masuk pakai kuih Minum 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 minu syair dulu Minum teh Tanya khabar Tapi kita ini tak apa nak jadi Masing-masing surau Balasah yang ada empat lima belah orang pun Salat raya juga Jadi jumpa pokok dia lah tak jumpa orang lain Baik maknanya Iman Nawawi bawa hadis ni Hadis raya ni dalam khatmul Quran Artinya oleh kerana khatam Quran ni banyak rahmat turun Maka eloklah kita pergi ramai-ramai Warawad dari miyu Wabnu Abi Dawud Bi isnadihima an bin Abbasin radhiyallahu anhumah Abu Daud meriwayatkan dari Minat Ibn Abi Daud dengan sanak keduanya daripada Ibn Abbas. Ibn Abbas ni apa ni sepupu Nabi, seorang yang sangat alim yang sangat hebat. Annahu kana yaj'alu raqban rajulan -ra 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 yuraqibu rajulan yaqra'ul Quran. Bila orang tu baca Quran, Ibn Abbas suruh pembantu dia menggiduk dekat dia. Dengar dia baca surah apa sekarang. Fa iza arada an yakhtima bila orang itu masuk dah surah surah nak nak khatam dah. Alam Ibn Abbas dia kata, "Eh, Syekh, Syekh. Orang yang baca Quran itu nak khatam dah." Fa yashhadu zalik, dia duduk dekat kawan tu sebab nak ambil apa ni majlis orang itu khatam Quran. Kita masya-Allah. Jadi kita hari ni nah, bunyi orang yang nak khatam Quran pergi belakang, pergi duduk dekat dia. Ha, tapi kena ingatlah. Uh, khatam Quran ni Ibnu Abbas pergi duduk sebab apa? Sebab dia kata orang yang khatam Quran ni insya-Allah orang tu termasuk di kalangan orang yang mustajab doa pada saat itu. Jadi dia nak pergi doa di waktu itu. Wa <tik> rawahu Ibnu Abi Daud bi isnadaini sahihain. Ibnu Abi Daud sekali lagi meriwayatkan dengan dua sanad yang sahih an qatadah at-tabi'iyil jalil sahibi Anas radhiyallahu anhu. Qatadah ni murid pada Anas. Murid kepada Anas dia menceritakan. dia kata apa? Kana Anas Ibnu Malik, sahabat Nabi. Tanda ni pelajar. Anas ni siapa dia? Anas ni seorang sahabat yang kecil waktu Nabi kita salah sampai di Madinah. Mak dia Ummu Sulaim bawa pimpin Anas pergi ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ya Rasulullah, Anas masih kecil lagi. Orang panggil macam budak-budak lah. Anas khadimuka ud'ulah. Rasulullah, Anas ni saya serahkan untuk jadi khadam membantu Nabi, doakan untuk dia. Gaya Nabi tanda ni pelajar. Gaya Nabi sallallahu bila orang minta doa, dia tak tangguh. Terus dia Nabi berdoa. Maka Nabi doakan keberkatan untuk Anas. Panjangkan umur dia. Ramaikan keluarga dia. Kita kata Masya Allah Tabarakallah. Anas ni panjang umur. Anak cucunya ramai. Dan di antara rawi yang banyak meriwayat hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berkat doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita pun bila bila orang suruh doa, kita doa terus. Jangan duduk tangguh lagi. Nah, sebab itulah kalau kita minta orang berdoa, tak payahlah bagi sampul. Kadang-kadang orang nak doa dia tunggu dulu. Tak ada tuan, ya? buka sapu. Alah, <tongan> warna merah ke warna kuning. Kalau merah panjang sikit, kalau kuning, kuning ke hijau. Hijau, kurang sikit. Tak, usah beri. Kita minta doa, minta doa. Gaya Nabi terus dia berdoa kepada orang tu. jangan tangguh. Baik. Anah ni panjang, oh. cerita Anah panjang. Kita beri setakat itu dulu. Kana Anas bin Malikin radhiyallahu anhu, Iza khatamal Qur'an, <tongan> Anas bila dia nak khatam Quran jama'a ahlahu wada'a dia panggil keluarga dia eh hey, anak-anak mari Ayah nak khatam Quran ni mari-mari belaka nah, jadi kumpul wada'a dia berdoa selepas dia khatam Quran kita mengatakan ini di antara eloknya kita ni ayah ke ke bila nak khatam Quran panggil anak-anak mari tak payah buat pulut kuning lah setengah orang ni nak khatam Quran pulut kuning lah lah ni tukar dengan kek Nah no. Dulu kek hari jadi, lalu ni kek khatam Quran pun. Lepas tu ambil gambar print, masuk dalam grup, masuk dalam Facebook, di mana keikhlasan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Nah. Kita panggil khatam Quran ni untuk keluarga kita, anak-anak kita, anak cucu kita boleh. Nah, jadi kita beri peluang lah. Ini ada setengah orang kata dia baca Quran senyak-senyak. Waktu nak kata panggil semua orang, kita kata tak perlulah. Tapi kalau kita macam kita ni Sebab kita ni baca ramai-ramai Bila kita baca ramai-ramai Kita panggil ramai-ramai lah khatam nah, itu, itu perbezaan Mana kalau kita baca seorang Tak perlu kita declare kepada orang Sebab orang, orang tak tahu pun kita baca Quran Biarlah kita dengan Allah Azza wa Jalla Kalau tidak orang, -orang puji Allah Baru ni puluk kuning dah Makcik ni Aji ni Ni puluk hijau pulak Dia panggil wajah Quran pulak ha, Jadi uh, orang, orang pulak pakai doktor laudin Dia ni baca Quran ni Hebat ha, Jadi Kita bimbang kebimbangan kita dalam surah yang terakhir yang kita akan baca esok apa ni min syaril waswasil khannas Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jannati jadi mari Syaitan masuk tengok membaca Quran orang puji oh zak naik setan manusia puji juga nak letak dia lepas sebutlah tengok ni, ni Mu'ajin, oh hebat ni hotel Quran tiga kali sebulan. Ha, kita pun sahnya naik mari. naik mari ha, uh, riak ke ha, sudah. Usak kita punya ibadat. Tak usah. Anak bukan panggil semua orang, dia panggil ahlau, panggil keluarga dia. Anak mana kita kita panggil. So kurang-kurangnya anak kita tahu kita baca Quran. Jadi pakak motivasi kepada anak cucu. Elok. Ha, jangan duduk main sudah sore. Okay? Pakasnya cuma tulis itu Panggil keluarga tak payahlah buat puluk kuning ke puluk hijau tidak perlu. Yang perlunya doa. Itu yang mustahak. Yang mustahaknya apa? Ad doa. Baik. Apa lagi? Warawa bi asani bi sahiha dan ia telah meriwayatkan lagi dengan sanaknya yang sahih daripada Ibnu Abi Daud dengan sanaknya yang sahih Anil Hakam bin Utaibah At-Tabi'i Al-Jalil Daripada seorang ulama tabi'i Nama dia Al-Hakam bin Utaibah Qala Dia telah berkata ha, Jadi Imam Nawawi ni dia banyak bawa Bawa apa ni Kata-kata ulama salah Ulama apa ni Zaman Nabi SAW kenapa tidak ada Tidak ada khutam Quran Kenapa Nabi tak ada majlis khutam Quran Lis kenapa apa dia boleh jawab ni? Aku beri hadiah. Ha, so, tafsir surah kapi. Bangat jawab. Ha, jawab awal. Pasal apa zaman Nabi tak ada khotam Quran? Ha, sebab Nabi khotam sentiasa. Dan bilakah yang terakhir sekali Nabi kita turun ayat Quran yang terakhir? Wattaku yauman turja'una fi ilallah. Surah yang terakhir turun baru dia belajar surah An-Nasr. Jadi para jemaah sekalian, maknanya nabi kita tidak kumpul. Cuma bila sahabat semua dah kumpulkan Al-Quran, ketika itu dah dia baca, dia khatam, dia khatam, maka dia panggil orang kumpul. Qala Al-Hakam bin Utaibah At-Tabi'iyil Jalil rahimahullah taala qala arsala ilayya Mujahid. Mujahid seorang ulama tafsir juga. Wa abdah bin Abi Lubabah faqala dia kata Syekh Hakam inna arsalna ilaika kami hantar wakil mari kepada tuan ni Lianna aradna an al quran kami semua ni nak khatam quran wallahu alam dia tak sebut ada ke khatam baca saja ataupun khatam qiraat ah yang mereka belajar pada pada ketika itu Wadua yustajab inda khutmil Quran dan doa mustajab ketika khutam Quran. Doa mustajab ketika khutam Quran. Ini semua ni daripada riwayat-riwayat ulama salaf. Jadi para jemaah sekarang ambil. Wafi baktir riwayat itu sahiha dan sebahagian daripada riwayat-riwayat yang sahih lagi. Anhu kana yuqal inna rahmatan tanzilu inda khutmatil Quran rahmat Allah Ta'ala turun ketika kita khatam baca Quran. Jadi sebab itulah para ulama dia kumpul anak-anak dia, dia panggil orang supaya mari kita doa pada waktu mustajab doa itu. Warawa bi isnadihi sahih an mujahid. Dan dia telah meriwayat dengan sanad yang sahih daripada Imam Mujahid. Mujahid ini pun ulama ulama apa? Ulama apa? Ulama tafsir Mujahid. Qalu kanu yajtami'una inda khatmil Quran. Para ulama berkumpul ketika turunnya Al-Quran, yaquluna tanzilur rahmah, rahmat akan turun banyak pada saat itu. Hak sebenarnya rahmat jangan tunggu khatam Quran saja. Tulis ni pelajar-pelajar. Rahmat bukan hanya turun pada waktu khatam Quran. Waktu kita belajar duduk majlis Quran itu pun kita majlis kita ni dilingkungi oleh empat perkara. Ini hadis sahih dalam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Tidak berkumpul mana-mana orang di rumah Allah. Mana rumah Allah teman mana masjid? Tujuan apa kita berkumpul? Liyatluna kitab Allah. Kita baca ayat Quran wa yatadarasunahu bainahum dan kita bermudarasah Mudarasa tu mudarasa tu maknanya kita ulang kaji Quran. Macam kita nilah insya-Allah. Nah, kita baca Quran, kita tafsir Quran, kita tadabbur ayat Quran itu termasuk dalam mudarasatul Quran. Duduk dalam majlis ni hari-hari Allah Taala akan beri pada kita empat perkara. Berapa berapa? Empat perkara. Yang pertama nazalat alaihimus sakinah. Allah Taala turunkan ketenangan kepada kita. Awak nak ketenangan? Nak no. masuk dalam majlis Al-Quran. Yang kedua, wa ghasyatuhumur rahmah. Majlis kita dilingkungi dengan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Majlis kita dilingkungi dengan rahmat daripada Allah. Yang ketiga, wa malaika, para malaikat bersama dengan kita. Kita tak nampak yang malaikat kalau tidak takut kita, takut kesukaan. Eh, boleh tengok tak takut ke suka? Tak tahu lagi. Malaikat ni kalau dia mari jumpa berupa orang, aja tengok ada tak orang pelik sini. Kalau ada nah, nah, nyada tu pelik ada. Eh, kalau pelik tu ialah malaikat pun agak. Dia malaikat ni dua, sama ada dia berupa orang yang comel, malaikat tak mari rupa orang hodoh. Dia mari dia mari kalau orang kalau zaman Nabi dia panggil Dahyah al-Kalbi. Dahyah al-Kalbi ni seorang laki-laki yang kacak, yang smart. Jadi boleh mari rupa ke comel. Sahabat-sahabat hak -sahabat tahu ni, ha dia kata Dahyah mari tu, malaikat tu, malaikat Jibril, dia rupa dahiyah Ataupun dia mari dengan rupa je menakutkan. Pernah Abu Jahal mari apa Abu Jahal ke Abu Jahar, mari nak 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 cekik tekak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba dia pergi dekat Nabi, eh undur ke belakang. Geng-geng dia di kelak kelak Quraisy tu kata, "Apa ni Abu Jahal?" Tadi kata berani sangat, gedebek sangat ni. Tahu dah gedebel. Ya. Eh? sangat ni tiba-tiba undur. Dia kata, "Ih, depan aku tu ada api macam apa ni? Harimau gitu nak nak tangkap dia." Jadi, itu, itu malaikat. Jadi malaikat kita tak tahu. Padahal Allah Taala letakkan malaikat ni kategori di bawah beriman kepada malaikat termasuk dalam perkara gaib yang kita mesti percaya malaikat ada, kita tak nampak. Kalau nampak, hmm, tak tak mengaji, duduk tengok malaikat, comel malaikat. Oh Allah, kalau malaikat malaikat ni tidak laki-laki tidak perempuan. Kalau malaikat duk oh, perempuan pula, berapa laki-laki? Tak mengaji mak cik tu. Tak, tak tengok ustaz dah, dah tengok malaikat. comel dia ni boleh buat menatu. Ha, nah, ada tak jadi. Mana ada menatu malaikat tak kahwin. Jangan nak main. Dia makan pun tidak minum pun tidak. Allahu akbar. Ha ni. Allahul musta'an. Baik. Jadi majlis kita lingkungnya oleh malaikat. Yang keempat, wa Allahu fi man indahu Allah Ta'ala akan sebut nama kita yang duduk dalam majlis Al-Quran ini majlis ilmu ini kepada mereka yang berada di sisi Allah Azza wa Jalla kenapa kita malah lagi kenapa kita tak sehat belajar lagi kenapa kita tak semangat lagi sedangkan Allah Ta'ala dah sediakan orang dalam majlis ilmu berapa kita dapat tadi empat perkara Nah, ha, siapa dia ingat empat perkara kata yang pertama Baca semula lah dia tulis Boleh? Ha? Jawab kuat lah Ha? Siapa nak jawab? Pelajar? Ketenangan? Ha lagi? Rahmat? Ha? Malaikat bersama kita lagi? nama kita disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kita jangan nak tunggu ah nanti khatam Quran ni waktu waktu apa ni khatam Quran baru tu rahmatlah. Waktu dalam majlis ilmu, majlis Al-Quran pun kita sudah dapat rahmat. Setiap hari dapat. Alhamdulillah. Balik rumah kita, kita panggil anak-anak kita pula baca Quran, baca tafsir Quran. Jangan duk tafsir Quran tak pandai kita. Kita baca tafsir aja. Alhamdulillah. Sebab itulah insya-Allah tuan-tuan doakan buku nota kuliah yang kita sampaikan di sini satu demi satu akan ditulis yang ter, yang terawal keluar ni kita kita tafsir surah al-kahfi ni yang kita sedang semak sekarang ni tafsir eh, yang pagi jumaat ni surah al-insan dalam dalam proses insyaallah ha, ya ni lengkap surah jin ada orang ambil tapi ambil daripada nota kuliah yang ditulis oleh NZNY pagi-pagi tu dibukukan tapi yang tu dah ada dalam web semua yang nota tu sekarang dalam sedang susun dalam web kita tulis www.abuanasmadani.com. Ha, itu percuma wakaf boleh ambil untuk baca untuk sebarkan tapi kalau nak cetak nak jual ha, je pasal ini Ha, kita nak bagi tabung ke pondok kita ya. Baik kita pergi kepada al mas'alatur rabi'ah masalah yang keempat. Masalah yang keempat Yustahabbu ad-du'a aqibal khatmi istihbaban muta'akkidan. Sunat berdoa mengiringi khatam bila kita khatam Quran kal a'udzu rabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jannati wa kita doa. Doa. Kemudian sebelum Anah tu panggil, anak, anak tu panggil anak-anak tu. panggil-panggil. Anak-anak kita, isteri kita, panggil-panggil. Abah nak khatam Quran ni lepas subuh ke malam ke. Pang, ha, jadi kita panggil doa. Maknanya Imam Nawawi kata istihbaban mutaakkidan sunat yang kuat elok sangat-sangat kita panggil kita doa ketika itu. Kalau tak ada orang yang nak doa dengan kita pun kita doa seorang kita. Ha, kita doa seorang kita tak usah duk kacau orang. Tak ada orang weh nak mari tu? Yang penting kita doa. Doa untuk siapa? Untuk kita. Siapa dia kita nak doa? Tengok Imam Nawawi kata apa dalam doa nanti. Wa rawad darimi bi isnadihi an Hubay an Humaid al-Arash. An Humaid al-Arash. Imam ad-Darimi meriwayatkan daripada Humaid al-Arash dia berkata Man al Quran thumma da'a Siapa dia baca Quran kemudian dia berdoa setelah dia khatam ammana ala du'aihi arba'atu ala fi malakin nasaya berdoa mengaminkan doa dia oleh 4000 malaikat 4000 malaikat nah, tapi tulis itu tulis di kitab tu pelajar riwayat ini isnaduhu dhaif sanad dia lemah sanad daripada humi bukan daripada nabi ni ini kata-kata ulama sebab itulah bila kita ambil kata-kata ulama kalaulah dia dia apa? Kalau dia bertepatan dengan sunnah, maka kuatlah pandangan dia. Tapi kalau pandangannya dia tidak bertepatan, maka kita kata itu pandangan dia. Wallahu a'lam. Ini pandangan dia pun dari sudut sana para pengkritik mengatakan sana dia doaif, asar ni doaif. Jadi kita tak salah kita kata siapa dia baca Quran dia berdoa insyaallah waktu itu mustajab doa berapa orang nak mari aminkan doa kita kita yakin malaikat akan aminkan doa tapi bilangan wallahu alam tulis itu bilangan wallahu alam yang kata 4000 tadi angka itu tidak ada riwayat yang sahih maka kita berhenti setakat setakat yang ada nah, benda perkara gaib kita tak boleh masuk masuk jangan rempuh masuk dalam perkara gaib yang tidak melalui sumber yang autentik autentik mari daripada Quran mari daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun sahih daripada atharus sahabah yang ambil daripada nabi sallallahu alaihi wasallam ini kita kena doa wayan bari an yuliha fid du'a tulis tu tulis anak tapi kita awak tu adab berdoa gaya berdoa waktu khatam Quran kita nak, macam mana kita nak doa yang pertama tulis nombor satu wayan bari an yuliha fid du'a Sayugianya bahawa ia bersungguh-sungguh Memohon kepada Allah Ta'ala di, Dalam dipanggil Yulihu al-ilha Maknanya merayu Dengan sepenuh hati Memohon kepada Allah Azza wa Jalla Kita nak rayu apa yang kita nak minta Apa Kita nak minta apa rayuan kita Tulis Yang pertama sekali kita minta Allah Ta'ala Kabulkan apa yang kita baca bila kita doa khatam Quran kita kena tanya ya Allah ya Tuhanku. Apa ni berilah pahala kepada bacaan yang aku baca ni. Dan maafkanlah kalau ada tersalah baca atau dilupakan dalam bacaan. Jadi kita minta Allah Taala maafkan kita. Sebab kadang-kadang iyalah kita baca ke dan kita mengatuk tukar baris ke atau tersalah macam macam lah Kita sendiri pun ada kelemahan. Kadang-kadang kita baca ada ada tempat-tempat yang silap baca apabila ditegur kita kita betul balik kadang-kadang tak ada orang tegur pun bila dengar semula astagfirullah jadi kita minta ampun dengan Allah kalau kita salah baca kita Allah ataupun kita terlupa begitu tukar jadi minta maaf itu yang pertama yang kedua tengok dan berdoa memohon ia dengan perkara-perkara yang penting kita oleh kerana waktu ini waktu mustajab kita letak doa kita dengan perkara yang musta, yang penting apa yang penting Tulis. Yang penting kita minta Allah Taala ampunkan dosa kita dan dua ibu bapa dan isteri dan anak-anak. Nombor satu kita lah sebab kita yang berdoa. Nombor dua mesti ibu bapa sebab melalui ibu bapa adanya kita. Betul ke tidak? Kau awak mari daripada bulu betul. Ha, tabu uji. Mari daripada mak ayah kita. Yang ketiga isteri dan anak. Sebab bila ada isteri ada ada anak. Biasalah ya, gitulah. Ada juga orang orang perkahwin tak ada anak. Itu dia panggil apa ni? Mandul. Itu jarang-jarang. Sebab apa isteri? Sebab dialah yang menemani hidup kita. Nah, daripada kita muda sampai ke tua dan insya-Allah sampai ke mati. Dan kita doakan dia tetap akan menemani kita bersama anak-anak kita sampai ke syurga adatullah kalau orang kahwin mu Jangan doa seperti doa orang dulu-dulu tulis itu orang dulu kalau orang kahwin dia kata apa semoga kekal sehingga anak cucu betul tak kawan saya pejabat agama dia kata tolong betulkan doa ni salah kata macam mana tuan qadi salah dia kata mu duduk di jabatan agama duduk di jabat qadi berapa ramai orang tua yang bercerai setelah dapat cucu sebab doa dia limit semoga bahagia sehingga ke Kan cucu. Boleh cucu, tutup cerai. Ah, salah doa tu. Kita kena betulkan. Betulkan yang yang biasa. Jadi nak doa betul macam mana? Semoga mereka berbahagia sampai ke syurga. Baru betul. Sebab akhir perjalanan kita ni mana pergi? Syurga. Insya-Allah. Orang yang yang tak yang tidak taat ah, akhir perjalanan dia ke neraka. Nauzubillah. Jadi kalau orang kata kalau ada orang mati kita kata oh ini perjalanan akhir. Salah perjalanan akhir perjalanan akhir di dunia betul sebab perjalanan akhir kita syurga betul balik Di doa kita nak no doa apa lagi ha, jadi doa yang penting-penting apa yang penting kita doakan saudara kita sedang sakit kita doakan orang-orang yang minta tolong dengan kita doa kita doakan kita kita buat apa mudah ya doa ya Allah ya Tuhan tulis ni format doa ni mudah berilah kesembuhan kepada penyakit kami keluarga kami dan orang yang berpesan kepada kami saudara-saudara kami yang sakit abi masuklah kau tak payah sebut nama dia Kalau sebut nama tu hang ambil upah ha, bayar isi borang RM50 buat malam malam jemaah kenduri maka pakat doa lah sebut nama dia sebab dia bayar malam tu La, kita sebagai seorang yang betul-betul sayang kepada sahabat yang sakit kita berdoa kepada tuan dia tanpa diminta walaupun dia tak tahu pun kita doa tapi malaikat akan aminkan doa kita. Ha apa lagi kita nak doa? Yang ketiga wa an yukthira min zalika fi salahil muslimin kita kena doa. Tulis nombor tiga memperbanyakkan doa untuk kebaikan orang muslimin. Ya Allah berilah kebaikan kepada umat Islam ini. Kembalilah mereka ke jalan engkau redai. kembalikan kami dan mereka ke jalan yang kau redai kembalikan kami dan mereka ke jalan yang mengikut sunnah Nabi SAW. Sebut. Berapa dah kita? Ha? Tiga. Yang keempat. Wasalahi sultanihim. Dan kita minta Allah Ta'ala perbaikkan pemimpin-pemimpin kita. Sebab apa kita kena doa pemimpin? Setengah masyarakat hari ini dah Pakat duduk-duduk lanak ke pemimpin. Jangan. Jangan. Nah, kita kena doa kepada pemimpin. Kata Imam Ahmad. Imam Ahmad ni imam ulama besar, ulama salaf. Dia kata apa? Kalaulah aku diberitahu oleh Allah ada satu doa mustajab, nescaya aku akan doakan untuk pemimpin. Kenapa? Sebab kalau pemimpin baik, insya-Allah negara akan baik. Rakyat juga akan dapat kebaikan itu. Tapi kalau pemimpin jahat, pemimpin zalim pemimpin rakus macam-macam jenis perangai pemimpin maka bagaimana kita nak mengharapkan kebaikan kepada negara bagaimana nak mengharapkan kebaikan kepada rakyat doa kepada pemimpin minta biar dia jadi baik jangan laknat pemimpin jangan itu geng-geng -gen lain tu orang yang duduk-duduk lawan pemimpin duduk laknat pemimpin itu dia panggil geng-geng -gen khawarij jadi kita kita doakan kebaikan untuk dia minta dia minta dia jadi baik lah. kalau dia zalim jangan kita minta, -minta dia ya Allah ya Tuhanku kekal kalah pemerintah dia ni sedangkan dia zalim dia kena, dia jahat, jangan suruh kekal. Kalau kekal maknanya kita seolah-olah menerima kejahatan dia. La, Kita doakan kebaikan. Allahumma aslih. Dalam doa yang selalu dibaca oleh Imam Majid Al Haram, Allahumma waffiq wali amrina. Ya Allah berilah taufik kepada pemimpin-pemimpin kami ila ma tuhibbu wa tardah kepada apa melakukan apa yang kau suka? Wa wazuknahul bitanatas salih wa hayyalahumul bitanatas salihah berikanlah kepada mereka penasihat-penasihat yang baik. Dia kadang-kadang pemimpin tu taklah buruk sangat. Tapi ni keliling kelalang ni. Penasihat-penasihat ni yang kacau ni. pengampu-pengampu ni hodok munah, Ada juga. Jadi kita kena dia. Wa sa'iri umurihim dan semua pemimpin-pemimpin, penjaga-penjaga hak rakyat, kita doakan kebaikan untuk mereka. Jangan duduk orang laknak pada mereka. Doa baik. Suruh dia bubah. Suruh dia apa ni. Suruh nampak dia tak dengar kata juga. Kita doa, Ya Allah. Allah wali alaina khiyarana. Ya Allah berilah kepada kami pemimpin yang baik. Pandahlah Tuhan nak pilih. Habislah kita. Wa qad rawal hakimu Abu Abdullah an-Naisaiburi bi isnadihi Anna 'Abdullah ibn al-Mubarak radhiyallahu anhu, 'Abdullah al-Mubarak ni seorang tokoh ulama salaf yang hebat. Kana idha khatam al-Quran, bila dia khatam Quran, aksara min du'ai lil muslimin wal muslimat. Dia doa kepada orang muslimin, muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Kita ni pula bakir tak mau doa kepada muslimin. Eh. Kita kalau kita doa kepada orang, orang, orang doa tak pada kita. Doa. Kalau kita doa kawan kita sakit, malaikat aminkan doa kita. Kalau kita doakan kebaikan kepada orang, dia tak tahu pun, malaikat akan aminkan doa kita. Sebab itulah cerita doa ni, malah dah nak cerita banyak kali dah. Kau nak dengar juga? Kau nak dengar? Seorang suami ni, dia ada kawan tak ada isteri. Waktu hari nak buka puasa, dia pun doa kepada kawan dia tu. Ya Allah, Ya Tuhan aku, berilah isteri kepada kawan aku ni. Kesian dia buka puasa seorang. Eh, bini dia dekat dapur, bawa sodek mari. Kena sodek. <laughs> so dia duduk korang dah. Oi bang. Tak ada doa, stop. Doa. Eh dia kata aku doa untuk kawan, tu bukan untuk aku. No, dia kata sebab malaikat kata awak boleh juga. Ah bini dia apa cedik juga. Bini dia ngaji doa apa ya. Sebab itulah setengah suami tak mau bawa isteri pergi tempat kuliah ni. Nah. No. Jadi dia, kalau dia pandai susah. Yang terbaru ni cerita, ni cerita selingan ni jangan tak masuk dalam kisah kita ni. Yang terbaru dalam selingan ni uh, di Arab ni, bila imam tu baca doa solat jenazah Allahumma abdilhu abdilha khairan min zaujiha ya Allah tukarlah kepada si mati ni suami lebih baik pada ni suami dia pergi pegang kepala imam suruh stop solat jenazah berhenti solat imam kata bising satu manja kenapa berhenti aku tak boleh dia tu aku baik dengan isteri aku kenapa mau tukar dia mau dia marah ke imam tu kan dalam doa solat jenazah ni wa abdilha khairan min zaujiha Nah, wa ahlan khairan min ahli tukarlah suami baik-baik. Oh, jadi akhir kali tak mau bagi imam tu jadi imam. Berunding punya berunding, janji kau gugurkan doa tadi. Doanya tukar tadi. Imam kata tak apa, aku tak baca tu. Barulah boleh solat jenazah. Eh, main-main dia main doa ni. Banyak lagi cerita doa saya tak mau dah. Kita nak berit dah. Balik pada cerita kita. takut hilang fokus dia. Ha. Wa qad qala nahwa zalika ghairuhu dan ramai lagi ulama-ulama salaf Apabila berdoa mereka doakan untuk dia untuk keluarga dia dan dia tidak lupa untuk muslimin dan muslimat mukminin wal mukminat jangan lupa. Alhamdulillah. Di antara format doa lagi fayakhtaru addai ad-da'awatil jami'ah. Hendaklah seorang yang berdoa itu berdoa dengan doa yang umum. Ah kaquli Allahumma. Dia kata bukan Allahumma tu kita, kita, jangan guna kita seorang. Kalau kata Allahumma aslih li boleh kita seorang. Jadi kita guna Allahumma aslih qulubana. Ya Allah perbaikin hati kami. Jadi kita ambil kami kami kami. Jadi anak ada sebelah apa jadi, isteri ada sebelah jadi, siapa-siapa kawan mari duduk dekat pun boleh belaka. Ha, jadi doa termasuk belaka. Jadi iman awak bawa beberapa format doa sini mudah ya dia kata. Contohnya dia kata Allahumma aslih qulubana wa azil uyubana wa tawallana bil husna wa zayyna bil taqwa wajma'lana khairal akhirati wal aula warzuqna ma abqaitana. Ah ha, menarik doa ni. Belajar-belajar kita baca doa ni. Kau tak aja baca lagi. Kena baca ya, Ada terjemahannya sekali. Allahumma yassir lana lil usra wajnibna lil usra wa 'izna min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa aizna min azabil nar wa azabil qabri wa fitnatil mahya wal mat wa fitnatil masih dajjal Allahumma inna al huda wa tuqa wal afa wal ghina jadi ini doa-doa format doa yang diajar oleh Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala panjang jadi doa ni boleh ambil dalam kitab ni dan insyaAllah tamaklah perbincangan kita dalam bab, bab apa bab adab doa suatam so Al-Quran jadi insyaAllah kita akan baca esok lah doa ni Malam ni tak khatam lagi ni baru dia panggil pra khatam ha, nah, Jadi kalau kita baca boleh juga baca pun Tapi masa dia kita dah dah, dah habis dah insya Kita break sekejap dulu doa insyaAllah besok Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والحمد لله رب العالمين